Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Apa suara anda semua sihat-sihat ya? Sihat-sihat, cergas dan ceria selalu ya. Baik, dalam siri kali ini ya, Pak Su ingin berkongsi satu lagi terapi kerohanian, iaitu terapi zikir ya. Terapi zikir ya. Sebagaimana yang kita telah bincangkan dalam siri yang lepas ya. Kali ini Pak Su nak membuat satu rumusan yang secara keseluruhan ya mengenai terapi kerohanian, iaitu dengan pendekatan terapi zikir ya. Baik, zikir ni satu ibadat ya, satu ibadat yang sangat dianjurkan ya untuk kita melakukan ya. Apatah lagi kalau kita dalam keadaan stres, dalam keadaan tension, kita bimbang, kita gelisah ya. Kita ada rasa nak murung, kita bercelaru kan, kita ada macam-macam masalah ni ya di tempat kerja, di rumah sebagainya ya. Jadi waktu itu jiwa kita tidak begitu tenang ya. Jadi kita perlukan kekuatan kerohanian ya. So dalam hidup kita ni kekuatan kerohanian sangat penting ya, kerana kita berdepan dengan berbagai masalah ya. Kekuatan kerohanian ini hanya kita boleh capai dengan bersandarkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala ya. Dan salah satunya ialah menggunakan pendekatan zikir ya. Baik, dari segi bahasa bahasa Arab, zikir ni berpunca daripada kata dasar zakara ya. Zakara yazkuru uzkur ya. Zikron ya. Zakara tu fi'il madhi ya. Makna dia telah mengingat ya. Yazkuru dia sedang mengingat atau dia mengingat ya. Uzkur maknanya ingatlah oleh engkau ya. Kalau zikron ni ialah isim masdar, maksudnya zikir. Orang Melayu sebut zikir ya. Orang Arab sebut zikron ya, ataupun zikrun ya, ataupun zikrin, mengikut konteks ya. Baik. Kalau mengikut fatwa Pejabat Mufti Mesir yang dikeluarkan pada 26 Ogos 2014 ada menyebutkan bahawa zikir itu menurut istilah ya adalah ingatan seseorang hamba terhadap Tuhannya ya. Ingatan seseorang hamba terhadap Allah ya, terhadap kebesaran Allah, kekuasaan Allah, keagungan Allah ya. Dan ingatan ini boleh dilakukan dengan semata-mata mengingat zatnya, zat Allah ya, sifat-sifat Allah ya. Yang kita selalu baca dalam Asmaul Husna tu kan ya, sifat-sifat Allah ya. Dan juga segala perbuatan Allah ya, dan juga hukum-hukum Allah ya, dan juga kitab-kitab Allah. Dengan membaca kitab tu pun dianggap berzikir ya. Dan juga berdoa kepada Allah itu pun dianggap berzikir, berdoa ya. Ataupun kita memuji ya, memuji dengan pensucian, pujian, pengesaan, kesyukuran ya, pengagungan ya, membesarkan Allah daripada segala yang lain ya, itu juga dianggap sebagai zikir ikut fatwa Mufti Mesir ini ya. Itu dia. Baik, kita cuba lihat ya beberapa ayat Quran yang mungkin boleh membantu kita untuk memahami apa itu zikir ya. Baik, kita tengok ayat yang pertama dalam surah Al-Ahzab ayat 41. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira ya. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullah ya. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Ya. Wahai orang-orang yang beriman ya, berzikirlah kepada Allah dengan zikir yang banyak. Zikran katsira ya. Zikir yang banyak ya. Jadi ini merupakan ayat perintah ya. Uzkuru, mana ingatlah ya. Ingatlah kamu ya kepada Allah. Ingatlah kamu akan Allah ya. Uzkurullaha ya. Jadi zikran katsira, dengan zikir dengan ingatan yang katsira yang banyak, dengan zikir yang banyak. Ini perintah Allah Taala ya. Baik, dalam ayat yang lain Allah Taala ada berfirman, "Fazkuruni azkurkum." Maka ingatlah kepadaku ya, Allah Taala sebut, dan ingatlah kepadaku ya, azkurkum ya, aku akan ingat kepadamu ya. Fazkuruni azkurkum, maka ingatlah kepadaku, aku akan ingat kepadamu ya. Wazkuruli wala takfurun ya. Wazkuruli wala takfurun, bersyukurlah kepadaku dan janganlah kamu ingkar kepadaku, atau jangan kamu kufur kepadaku ya. Jadi cantik ayat ni ya. Allah Taala menyebutkan, Allah Taala berfirman ya dalam surah Al-Baqarah surah 5 ya, fazkuruni ya, maka ingatlah kepadaku, Allah Taala sebut ya, azkurkum, aku akan ingat kepadamu. Jadi kalau kita tidak berzikir ya, kita tidak dapatlah nikmat ni. Kita tidak dapatlah
rahmat daripada Allah Taala, barakah daripada Allah Taala, ya, kerana Allah Taala mengingat kita, mengingat orang-orang yang berzikir, orang-orang yang mengagungkannya, mensucikannya, ya, membesarkannya. Ini yang kita perlukan, ya. Kerana kepadanya kita nak bersandar segala harapan, kita nak bergantung kepada segala hajat kepadanya. Jadi kita perlu ingat kepada Allah. Ya, makna dengan cara berzikir. Ya. Baik, kalau kita lihat dalam satu ayat yang lain, ya, dalam surah Ar-Ra'd ayat 28, ya, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub, ya. Iaitu orang-orang yang beriman dan hati mereka menjadi tentram dengan mengingat Allah. Ingatlah hanya dengan mengingati Allah, hati menjadi tentram, ya. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Ingatlah hanya dengan mengingati Allah, hati menjadi tentram. Ini satu jaminan yang Allah Taala sebut, ya, dalam surah Ar-Ra'd ayat 28, ya. Kalau kita mengingati Allah, ya, dengan membesarkan Allah, mengagungkan Allah, ya, mematuhi perintah Allah dan menjauhi larangan Allah, maka Allah akan mencampakkan sakinah, ketentraman dalam hati kita, ketenangan dalam hati kita. Itu yang kita nak, kan? Ya, dalam kehidupan kita, ya. Ya. Selain daripada kita dapat nikmat-nikmat yang berbentuk fizikal, kita nakkan nikmat yang berbentuk kerohanian, yang spiritual, ya, yang boleh memberi kekuatan kerohanian kepada diri kita, ya. Baik, kalau kita perhatikan, ya, dalam ayat-ayat tadi, ya, banyak, ya, kelebihan-kelebihan ataupun sebab lah, ya, kenapa kita perlu banyak berzikir, ya. Ada banyak-banyak sebab, ya. Semuanya dalam konteks video kali ini Pak Su nak fokus kepada isu bagaimana kita boleh menjadikan zikir sebagai terapi untuk stres kita. Itu saja, ya. Bab-bab lain tu ustaz-ustazah dah banyak bincang, ya. Baik. So, bagaimana kita nak berzikir? Sebab zikir ni adalah satu amalan yang sangat fleksibel, ya. Kita boleh lakukan di mana-mana. Kita dekat kecuali tempat-tempat yang terlarang lah, ya, dalam tandas, tak boleh lah, ya. Tempat-tempat lain kita boleh berzikir, ya. Kita boleh berzikir sambil berdiri, kita boleh berzikir sambil duduk, kita boleh berzikir sambil baring pun kita boleh berzikir. Dalam kereta pun kita boleh berzikir. Di padang, tempat permainan, dekat kebun pun kita boleh berzikir. Maknanya tidak ada batasan, ya. Maknanya kita boleh buat dan kita boleh berzikir dengan berbagai-bagai cara, ya. Ya. Bagaimana dianjurkan oleh Nabi dan juga para ulama, ya. Kita boleh berzikir dengan tasbih, ya. Misalnya kita mengucapkan subhanallah. Ya, subhanallah, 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 itu tasbih. Kita boleh berzikir dengan tahmid, ya, alhamdulillah, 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 ya. Kita boleh berzikir dengan takbir, ya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu maha besar, Allahu maha besar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kita boleh berzikir dengan tahlil, ya, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya. Tiada Tuhan melainkan Allah, tiada Tuhan melainkan Allah, ya. Kita boleh berzikir dengan istighfar. Ini kita dah bincang dalam siri yang lepas, ya. Astaghfirullah ataupun astaghfirullahalazim, ya. Dan sebagainya, ya. Kita juga boleh berzikir dengan membanyakkan selawat, Allahumma salli ala Muhammad, ya, dan sebagainya. Kita boleh berzikir dengan baca Quran, kan? Ataupun kita membaca surah-surah tertentu ataupun ayat-ayat tertentu, ya. Ataupun doa-doa yang ada dalam Quran tu banyak, ya. Kita boleh berzikir dengan ayat-ayat Quran ataupun potongan-potongan ayat tertentu atau surah-surah tertentu, ya. Itu pun boleh jadikan zikir. Bahkan kita membaca Quran itu pun satu zikir, kerana ketika itu kita mengingat Allah, menyebut nama Allah, mengagungkan kebesaran Allah, ya. Dan kita boleh berzikir dengan doa, ya. Setiap kali kita berdoa, kita berzikir, ya, kerana kita mengingat Allah, ya. Kita mengharapkan, ya, pertolongan Allah. Kita mengharapkan perlindungan Allah, ya. Kita mengharapkan hidayah daripada Allah, petunjuk daripada Allah, ya. Ketenangan daripada Allah. Itu kita berdoa, ya. Dan bermacam-macam lagi lah, ya. Ya. Jadi kita boleh melakukan zikir ni dalam berbagai-bagai cara, dalam berbagai bentuk, ya. Sama ada kita tadi kita berdiri ke, kita tengah duduk ke, kita tengah baring pun kita kena banyak berzikir, ya. Dan sebenarnya banyak lagi hadis-hadis Nabi, ya, yang menceritakan tentang kelebihan zikir ni yang kita biasa dengar lah dalam kuliah-kuliah yang disampaikan oleh ustaz-ustazah, ya. Cuma apa yang nak Pasru tegaskan di sini ialah kita kena membanyakkan zikir, ya. Dan bila kita berzikir tu, kalau kita berzikir secara lisan, adalah kita menghayati maknanya dalam hati kita, ya. Kalau kita kata Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Kalau kita sebut Subhanallah, ya, Maha Suci Allah, dalam hati serentak. Itu lebih baik. Itu kalau mengikut Imam Nawawi, itu cara yang bagus, ya. Ya. Kalau kita baca ke ayat Quran pun, kalau boleh kita memahami kalimah-kalimah yang ada dalam ayat itu dan makna yang ada dalam ayat itu, ya. Dengan cara itu mudah-mudahan Allah Taala akan memberikan kita
ketenteraman, ketenangan ataupun sakinah ya. Untuk kita mendapat satu kekuatan ya, kekuatan kerohanian untuk kita menghadapi cabaran hidup dengan penuh keyakinan ya. Sehingga kita bertemu lagi dalam siri akan datang. Salam motivasi.